Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Konnichiwa, syukri desu. Yoroshiku onegai shimasu. Alhamdulillah, bertemu lagi dalam video yang keempat dalam siri pembelajaran bahasa Jepun bersama dengan saya. Ada orang komplain pada saya, kenapa ajar sikit sangat, dia kata. Sebenarnya saya memang sengaja buat video dan ajar sikit-sikit. Sebabnya ada dua sebab. Pertama ialah sebab kalau apa saya ajar banyak, saya takut anda semua confuse, anda semua keliru. Dan kalau banyak sangat ni, dia susah nak ingat lah kan. Confuse, susah nak ingat. Lepas itu rasa pressure dan tertekan dan akan give up akhirnya. So sebab yang pertama, takut korang berserabut. Sebab yang kedua, kenapa saya buat pendek ialah kerana supaya mudah ingat lah. Mudah ingat dan biar sikit tapi kerap, tapi istiqomah. Apa dalam bahasa pepatah Melayu pun ada sebut kan, sikit-sikit lama-lama jadi bukit. Dalam bahasa Jepun pun ada pepatah Jepun berbunyi ciri mo sumoreba yamato naru. Maksud dia sama je macam peribahasa Melayu, sikit-sikit lama-lama jadi bukit. Ciri mo sumoreba yamato naru. So sebab tu saya buat video, saya ajar sikit-sikit lah. Yang penting istiqomah dan berterusan. So dalam video keempat ini, saya nak ajar dua perkataan lagi. Yang mana perkataan ini sangat penting. Pertama sekali ialah arigato gozaimasu. Arigato gozaimasu. Saya rasa semua orang tahu kot maksud dia. Arigato. Arigato maksud arigato gozaimasu maksud dia terima kasih. So arigato gozaimasu. Penggunaan dia sama macam terima kasih lah. Bila kita nak cakap terima kasih, kita cakap arigato gozaimasu. Cuma ada orang tanya saya, apa beza arigato dengan arigato gozaimasu? Tak ada beza sebenarnya. Maksud dia sama, terima kasih. Cuma arigato lebih kepada bahasa pasar. Dan bahasa arigato ni sesuai digunakan dengan kawan-kawan lah. Kawan-kawan yang rapat dengan kita. Selain daripada itu, kita better guna, seeloknya kita guna arigato gozaimasu lah. Arigato gozaimasu. Dengan kawan-kawan boleh kita sebut arigato. Tapi kalau dengan orang yang lebih tua daripada kita, orang yang kita respect, kita kena sebut penuh arigato gozaimasu. So ingat terima kasih ya. Arigato gozaimasu. Perkataan pertama. Yang kedua, sumimasen. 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 Sumimasen maksud dia maafkan saya ataupun maaf ya ataupun minta maaf. Penggunaan sama macam minta maaf lah. Contoh apa? Yalah, kalau kita nak minta maaf, sumimasen. Kita cakap kan. Kalau kita terlambat ke, sumimasen. Kan. Sumimasen, maafkan saya terlambat. Kemudian ada lagi satu perkataan, ada lagi satu makna sumimasen ni juga bermaksud dalam bahasa Inggeris dia excuse me lah. Kalau kita nak tanya seseorang, nak tanya jalan contoh, kalau kita nak tanya sesuatu, biasa kita akan cakap, excuse me, boleh saya tanya sesuatu tak? Excuse me, sumimasen. Sumimasen, tandas kat mana ya? Sumimasen, macam tu lah, excuse me. Sumimasen, sekarang pukul berapa ya? Sumimasen, excuse me. Boleh juga digunakan untuk kalau kita nak tanya, nak interrupt orang kan. Excuse me, sumimasen. So ada dua perkataan ini, arigato gozaimasu dan sumimasen. Minta catat nota dan juga praktiskan. Biar sikit tapi berterusan dan sikit-sikit lama-lama jadi bukit. Yang penting catat nota, ingat dan praktiskan sehingga lancar. Dan kita tahu bila nak guna perkataan tu kan. Okay, sekian saja untuk kali ini. Arigato gozaimasu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.